Selamat sejahtera. Hari ini saya akan cakap tentang arrays. Arrays adalah salah satu cara untuk simpan nilai-nilai dalam satu function. Contohnya, kita ada variables. Variables seperti int a equals to 10. Ini initialization of the variable a. Kita memberikan nilai 10 kepada a. Tetapi jika dalam satu program kita nak printf 10 nilai, contohnya in a in b equals to 2, kita nak printf banyak-banyak nilai, dan ini amat leceh untuk initialize satu-satu nombor satu kali sama satu kali. Oleh itu, kita boleh menggunakan arrays. Arrays seperti matrix yang kita belajar dalam mathematics. Contohnya, in a bracket equals. Dalam arrays kita boleh simpan pelbagai nilai. Boleh dari satu nilai sampai 100 atau 1000 nilai. Hal ini kerana dalam satu arrays dia mempunyai size tertentu, dan size tertentu ini boleh ditentukan oleh pengguna tersebut. Oleh itu, dalam contoh ini saya menggunakan integer, nama array saya A, dan dalam array tersebut terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6 jenis nilai. Okey, bagaimana untuk mencipta array? Pertama sekali, kita hendaklah menentukan data type. Data type boleh int, double, character, float, dan lain-lain. Untuk memudahkan pengguna, saya menggunakan int. A adalah nama array. Saya boleh guna lucky number A atau luck, apa-apa sahaja untuk nama array saja. Dan ini amat penting, square bracket. Square bracket seperti matrix itu menentukan apa size array tersebut. Oleh itu, jika kita nak initializekan array tersebut, kita boleh menggunakan cara ini, terus letak value dan koma, atau kita boleh guna hard coding. In a contoh 0 equals 1, in a 1 equals to 2, dan selain-selainnya. Hard decoding amat tidak digalakkan kerana dia amat mengambil space, ruangan. Oleh itu, kita menggunakan cara ini yang amat senang. Seterusnya, kita boleh dilihat dalam array tersebut, jika kita nak print satu array ini, kita menggunakan percentage d kerana integer.
dan kita boleh terus print A ini. Dalam sini kita tidak boleh print square bracket. Mengapa? Kerana square bracket ini menentukan seluruh array. Kita hanya boleh print satu demi satu value. Contohnya macam ini. Mengapakah ada kosong di sini? Okey, dilihat dari sini, ini merupakan value atau kita panggil elemen. Elemen 1, elemen 2, elemen 3, elemen 4, elemen 5, elemen 6. Tetapi dalam program kita, jika kita nak mencari lokasi elemen 1, lokasi elemen 1 juga dipanggil index. Lokasi elemen 1 sebenarnya ialah indeks kosong. Lokasi dimulakan dari kosong. 1, 2, 3, 4, 5. Oleh itu, dalam indeks kosong, nilai array dalam indeks kosong ialah 1. Array 1 adalah 2. Tetapi dalam array ini kita boleh selalu menukarkan nilai-nilai tersebut. Contohnya, kita nak tukar A, kita nak tukar indeks ketiga kepada 10 dan kita print 3. Indeks kosong 1, 2, 3. Nilai baru A indeks 3 akan merupakan 10 dan bukan 4. Dan bukan 4. Hal ini kerana kita telah menukarkan value nilai di indeks ketiga kepada dari 4 ke 10. Itu sahaja dalam array-array tersebut. Arrays amat digunakan untuk mencari lokasi-lokasi atau kita boleh meletakkan value. Contohnya, jika kita tak mau letak value, kita tak tahu value, kita boleh declare array macam ini. Tetapi kita haruslah menentukan size array tersebut. Jika kita tak menentukan size array tersebut, kita tidak tahu apakah dan mana limit size array tersebut. Oleh itu, jika kita letak 6 sini, manakala dalam array tersebut hanya boleh ada 6 nilai, dan kita boleh initialize indeks 1 kepada value 4. Dan kalau kita print,
kita akan mendapat nilai indeks 1 ialah 4. Ini juga satu cara untuk menentukan saiz tersebut. Jika kita tak mahu letak 6 di sini, kita haruslah hash define size tersebut kepada satu size tertentu. Dan di sini kita perlu tulis size. Jika kita tak tulis size, array size missing in A akan compiler error. Hal ini kerana kita tiada value, kita tiada size. Ini akan menyebabkan compiler tidak tahu macam mana menentukan array tersebut. Oleh itu, kita harus mestilah letak nombor atau define array size di atas. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih.